Salam sejahtera Malaysia. Isu terhangat hari ini adalah isu tentang penutupan kedai-kedai judi di seluruh negeri Kedah. Saya tak suka main judi. Saya tak suka main judi. Dan saya tak suka main judi. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, banyak persoalan yang boleh dibangkitkan dengan penutupan judi, kedai judi yang berlesen, yang betul-betul sah ini. Tapi sebelum saya ulas lebih banyak lagi, saya ingin mengucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang belum, sila tekan butang subscribe, like dan share. Boleh komen dan boleh join member. Kerana bermula tahun ini kita akan berikan goodies, giveaway, souvenir, banyak lagi. Merchandise, jam, keychain, macam-macam lagi lah daripada Tin TV. Okey, ada satu tweet yang sangat menarik perhatian saya tentang penutupan premis perjudian di negeri Kedah dari Pak Arman Amin. Arman Amin 330. Dia punya hantaran entry dia, rupanya balasan tutup kedai judi di negeri PAS diganti dengan benda lain. Anak kecil main api, sambung katanya. Hasil daripada tweet yang pendek itu telah menerima banyak sekali komen daripada orang ramai. Tapi sebelum saya baca komen, saya ingin buat beberapa pertanyaan dulu. Adakah dengan penutupan kedai judi ini akan membuatkan lebih baik atau lebih banyak keburukan? Pada pendapat saya, banyak juga kesan lain. Kesan baiknya banyak, kesan buruk pun ada juga. Persoalan saya yang pertama, sebelum saya ulas lebih, adakah dengan menutup perjudian secara halal ini ataupun berlesen ini, perjudian berlesen ini akan menghentikan perjudian itu serta-merta? Pada pendapat saya, ini akan lebih memekarkan lagi, membuka lebih banyak risiko orang yang mahu berjudi melakukan judi secara haram, secara tak berlesen. Permainan judi secara online, permainan judi macam-macam lagi yang tidak berlesen. Hasil daripada judi tidak berlesen ini, kerajaan sendiri yang rugi. Sebab sebelum ini, semua aktiviti perjudian berlesen ini, ataupun nombor ekor lah, kita sebut nombor ekor, itu ada lesen, ada cukai. Dan cukai itu amat menguntungkan kerajaan. Tetapi sekarang, kerana sudah tidak ada kedai, maka pastinya mereka yang memang dah kemaruk dan memang tertagih dengan judi, mereka akan cari cara lain untuk berjudi. Salah satu caranya, of course, dengan pasaran gelap. Nasib baik saya bukan penjudi. Saya memang tidak suka berjudi. Sebab saya bukan hati saya untuk berjudi. Bayangkan betapa rugi. Okey, kebaikan dia dengan tidak berjudi pula. Tidak ada kedai judi, of course, akan menggelapkan supaya tidak ada judi. Tidak ada yang namanya berdosa main judi itu. Judi adalah haram. Ada beberapa pro dan kontra yang saya ingin gariskan. Pertama, pro-nya dengan penutupan pusat judi berlesen ini, bersih dari judi of course, menggalakkan orang tak berjudi dan menjimat duit orang yang selalu berjudi, betul. Tetapi kontranya, non-Muslim akan marah, terutamanya kepada mereka yang suka berjudi. Kedua, ini saya ambil komen ini daripada Weekend, daripada Iona 401 di dalam balasan di dalam Twitter tadi itu. Dia kata tutup kedai judi is good, but it's got pro and con, dia kata. So saya kongsikan pro yang dia sebut tadi dan kontra. Con yang dia sebutkan, pertama tentang non-Muslim yang akan marah, akan goreng parti di Kedah time PRU 16, dia kata. Kedua, illegal betting semakin berleluasa. Macam mana mau kontrol illegal betting sekarang?
Dan seterusnya kerajaan sendiri akan rugi karena tidak ada lagi cukai yang dibayar. Karena semuanya secara ilegal, tidak ada cukai. Dan ada risiko bahwa PAS akan ditolak oleh mereka yang memang suka berjudi lah. Oke, jadi tuan-tuan dan puan, ada satu lagi komen yang menarik perhatian saya. Dia kata begini, dia berikan dalam satu pantun ataupun syair atau gurindam. Daripada DBM Aris, dia kata, anak kecil main api, tutup kedai judi. Anak muda pergi menari, hingga tak sedar diri. Orang tua pun ingin nak pergi, tapi malang tiada gigi lagi, dia kata. Adam Loh punya komen antara yang terbaik yang saya bacakan. Penutupan premis perjudian berlesen ini hanya akan menguntungkan toke judi haram. Saya setuju. Orang tak ada pilihan lain. Selama ini berjudi dengan tempat yang memang berlesen. Kali ini toke judi haram pasti akan untung, negara rugi. Kita harus pertimbang dari berbagai sudut katanya. Sebab yang beli di premis perjudian berlesen hanya dari masyarakat bukan beragama Islam. Ya, masyarakat Islam saya rasa tiada yang membeli judi kerana mereka tahu judi itu haram. Tak tahulah kalau ada yang tipu-tipu kah, ada yang curi-curi, tapuk-tapuk, sembunyi-sembunyi pergi beli. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, ada kontra dan pro dan kontranya lah. Okey, jadi ada satu lagi daripada Quote Notes and Nuts atau SWRGTLAWN. Dia punya komen, dia bilang baguslah ditutup, tapi kedai berdaftar tak banyak pun macam yang haram punya. Ejen banyak, satu kertas satu kampung dia kutip. Tangkap jerung tu sama. Saya fikir itu lebih penting untuk ekonomi negara Malaysia. Sebab kalau tutup kedai tertutup, tapi aktiviti judinya belum tentu tertutup. Lebih baik tutup yang tidak berlesen kerana itu lebih efektif untuk mengawal judi. Jadi okeylah. Saya sokong juga dengan penutupan kedai judi ini. Saya sokong, tidak ada masalah sebab saya bukan penjudi. Tetapi ada pro dan kontranya, terutamanya dari segi ekonomi. Secara moralnya memang kerajaan PAS menang. Tetapi secara lebih besar lagi, secara holistiknya lagi, apa yang akan jadi selepas itu? Adakah itu akan betul-betul menghentikan atau membuat lebih teruk lagi? Sudahlah berjudi, haram pula, dengan tak berlesen pula. Jadi dosa kepada dosa, lebih banyak dosa lagi. Jadi itulah. Kita harap semoga pro dan kon itu lebih banyak kepada pro lah. Kita harap semoga ini betul-betul dapat mengawal. Okey. Kita jumpa lagi Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Kamu komen apa pendapat kamu? Bye bye.